Nawaitu i'tikaf fi hadha masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, kejap lagi kita nak selamatkan burung hantu yang tersesat. Burung hantu tu dia tersesat dan dia tersangkut dekat bahagian sana. Ha, burung hantu tu tersesat, kita nak pergi selamatkan dia. Kebetulan kita datang dekat Masjid Sari Berjaya, Masjid Raja Haji Fisabilillah. Kita nampak, okay, kita nak pergi selamatkan dia. Jom. Okay, kita nak naik mimbar. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Jom, kita naik mimbar. Ini meja penceramah. Okay. Kita akan naik mimbar. Bismillahirrahmanirrahim.